Kita mendengarkan pengajian dulu yang disampaikan oleh Sahibul Maqam wal Hadroh Kiai Haji Mahmud Syarkani dari alam sebelah sana. Empat dimulai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإليه يرجع الأمر.
وما ربك بغافل عما تعملون. وتوكل عليه وتوكل عليه وما bacaan Al-Quran tadi yang disampaikan oleh guru kita, guru mahmud.